M. Okey, pada malam ini kita akan mulakan pelajaran kita, mata pelajaran Bahasa Melayu dulu ya. Okey, so selamat datang diucapkan kepada pelajar-pelajar semua. Okey, saya harap pelajar-pelajar aktif menyertai perbincangan ini ya dengan menggunakan mikrofon, menggunakan mic dan juga menggunakan chat ni ya, menaik di bahagian chatting ni. Okey. Alright. Dengan tidak melengah masa, saya akan uploadkan bahan untuk perbincangan malam ini. Okey, saya sudah juga hantar bahan-bahan untuk mata pelajaran Bahasa Melayu dan Sains ke dalam WhatsApp group ya untuk SPM. Awak boleh check dalam WhatsApp group SPM. Okey. Right, saya nampak ramai pelajar-pelajar semakin ramai masuk ke kelas online ini. Okey, sekarang ada 10 orang penyertaan. Okey, cuba kita tengok untuk latihan malam ini. Okey, saya mengeluarkan satu soalan ya yang berkaitan dengan latihan rumusan. Okey, so anda digalakkan untuk membaca dahulu rumusan petikan ini dan anda cuba untuk melihat okey petikan ini berkaitan dengan apa ya. Okey, so saya bacakan dahulu bahan satu, baca petikan dan teliti bahan grafik yang disediakan di bawah ini. Kemudian buat satu rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. Anda digalakkan supaya menggunakan ayat anda sendiri tanpa mengubah maksud asal dalam petikan dan juga bahan. Alright. Okay, saya bacakan. Ini adalah petikan ya daripada Isukan oleh Zul Azlin Razali, Dewan Kosmik Jun 2019. Okey, saya baca dahulu. Okey, mungkin saya boleh kecilkan sikit. Okey. Sejak Space Invader dijadikan kejohanan secara besar-besaran oleh syarikat pengeluarnya Atari pada tahun 1980 di Amerika Syarikat, sukan elektronik ataupun e-sukan, e-sport ya, perlahan-lahan diangkat menjadi satu daripada gaya hidup masyarakat moden. Oleh itu, syarikat telekomunikasi telah berlumba-lumba bagi memastikan capaian internet yang begitu meluas untuk membantu perkembangan e-sukan sehingga mewujudkan revolusi satu bentuk sukan arus perdana. Kerajaan juga telah melancarkan e-sport Malaysia ataupun ESM dengan objektif untuk menaik taraf serta mengembangkan e-sukan di Malaysia. Impaknya, negara telah berjaya menghantar atlet dalam sukan C ke-30 yang diadakan di Filipina pada tahun 2019 yang buat pertama kalinya mempertandingkan e-sukan kerana dilihat mampu mencungkil bakat-bakat baru dalam permainan dalam talian tersebut. Okey, kita pergi pada peringkat yang kedua ya. Menurut tinjauan Newzoo, sejak tahun 2016, pendapatan kasar isukan bertambah lebih daripada 30% pada setiap tahun secara global. Dengan penjanaan pendapatan sebesar itu, tidak hairanlah jika isukan dapat menyokong pertumbuhan teknologi digital dan animasi. Laman sesawang Persatuan E-Sukan British memberikan senarai pekerjaan yang menjanjikan pulangan lumayan dalam industri ini daripada menjadi pemain profesional sehinggalah bekerja sebagai host atau promoter kejohanan.
Industri sukan dipenuhi oleh individu yang mempunyai minat yang mendalam terhadap permainan video. Pemain akan menjalani latihan yang memerlukan mereka sentiasa menerapkan disiplin yang tinggi seperti menepati masa, kesabaran dan keupayaan mengawal emosi. Okey, awak tengok ya, bila saya baca ini, awak tengok setakat inilah ya. Dua perenggan ni dia menceritakan tentang apa? Siapa tahu? Siapa boleh jawab? Okey, pelajar-pelajar ada kat sini tak? Ada 10 orang semua senyap je ya. Cuba tengok. Ini bahan ni mungkin awak kena baca dahulu ya dan faham apa yang dia nak bagi tahu pelajar-pelajar semua. Okay, saya bacakan yang ketiga ya, saya bacakan habis. Peminat e-sukan sebahagian besarnya ialah anak muda yang beraspirasi menjadi pemain yang hebat. Aspirasi dan semangat tidak mudah mengalah ini pastinya dapat dijadikan sebagai amalan dalam kehidupan seharian kelak. Dari aspek yang lain, e-sukan juga dikatakan bermanfaat kerana menjadi wadah kepada pemain untuk mengisi masa lapang dengan cara yang lebih bermanfaat dan sihat. Pertumbuhan industri sukan di negara kita berjaya menjanakan kreativiti dan potensi diri jika dimanfaat dengan sebaik-baiknya. Oleh itu, jalan tengah yang seimbang perlu dicari kerana sains berupaya untuk menyelesaikan kemelut ini sekaligus memastikan generasi muda negara ini bukan sahaja menjadi pemain e-sukan yang hebat, bahkan menjadi remaja yang memiliki tubuh dan akal yang sihat. Okey, so awak tengok ya, ke tiga-tiga perenggan ini sebenarnya dia menceritakan apa kepada para pelajar? Okey, boleh tolong jawab? Dah masuk 12 orang ya. 12 orang termasuk saya lah. Okey, cuba 10 orang kat sini ya, 9, 10 ya. Okey, boleh cuba tengok baca intisari ataupun poin-poin penting yang ada dalam petikan ini. Okey, kita tengok perenggan yang pertama, dia berkenaan dengan apa? SPM, anda kena cuba sebab anda nak periksa isukan, yes. Betul, Lim Yan. Lim Yan Jo, ini isukan ni e-sport. Okay. Alright, awak boleh kaitkan. Okay, awak tengok ketiga-tiga ni. Awak boleh, memang betul ya. Amira Abdullah, salah satu poin yang utama ya yang awak kena kupas daripada petikan ini ialah berkaitan dengan faedah isukan. Okey, betul, faedah isukan. So awak kena keluarkan banyak ya poin-poin yang ada kaitan dengan faedah isukan. Tetapi ada satu lagi poin utama ya yang anda kena kupas daripada sini ya. Okey. Apa dia awak rasa? Usaha-usaha untuk apa? Ni kalau tengok ya. Pelbagai usaha dibuat untuk memajukan
isukan. Betul atau tak? Betul? Tengok ya, pendengar yang pertama. Tengok pendengar yang pertama. Mula-mula dia cerita tentang asal-usul e-sport. Okey. Lepas tu, yang lain berlumba-lumba memastikan capaian internet meluas. Ini adalah satu usaha untuk memajukan e-sport. Okey, awak boleh tengok syarikat telekomunikasi. Berlumba-lumba memastikan, tengok tu ya. Berlumba-lumba memastikan capaian internet meluas untuk membantu perkembangan e-sukan. Sehingga mewujudkan revolusi dalam bentuk arus perdana. Okey, ini usaha untuk memajukan. So, awak tengok ada dua poin utama yang awak kena keluarkan daripada petikan ini. Okey, yang pertama ialah, kalau boleh saya tulis kat sini ya. Yang pertama ialah, mana ni? Ya, eh. Okay, saya upload semula. Hilang sekejap. Okay, yang Amira Abdullah bagi tahu tadi faedah e-sukan ya, bukan sukan ya. Faedah e-sukan, okay, secara amnya awak boleh ambil daripada ini. Tetapi ada satu lagi iaitu awak boleh tulis kat situ yang pertama ya. Usaha memajukan isukan. Dia tak ikut saya dah. Okey, usaha memajukan isukan nombor satu ya. Okey, cuba awak cari apa dia usaha yang memajukan isukan. Tu saya dah underline dah. Okey, syarikat telekomunikasi berlumba-lumba lagi penglibatan apa dia lagi? Siapa boleh bagi tahu? Kita ambil yang pertama dulu. Usaha memajukan isukan. Okey, usaha memajukan isukan ya. Tadi ya, yang ni ya, usaha pertama dan yang kedua, awak kena cari tentang faedah. Okey, faedah isukan. Okey, so cuba cari apa dia usaha yang dijalankan untuk memajukan isukan. Boleh awak type, kalau awak tak boleh gunakan mic.
Okey, awak form 5 ha, kena aktif. Tak boleh diam sahaja, awak dah buang masa. Ini rumusan ya, rumusan awak boleh buat sekejap aja. Ya, pelajar-pelajar semua daripada sini apa yang awak dapat? Okey. Daripada apa tu perenggan yang pertama ini yang awak dapat lihat ialah saya dah underline kat situ, saya dah gariskan. Syarikat telekomunikasi berlumba-lumba memastikan capaian internet begitu meluas untuk membantu perkembangan isukan. Yang kedua apa dalam ni? Dalam perenggan yang pertama untuk memajukan isukan. Ada? Pelajar-pelajar 12 orang ni buat apa? Eh bukan 12 orang ni, 10 orang. Cuba jawab. Okey, ni saya bagi contoh ya. Ha, ni kerajaan juga mengambil peranan ya. Melancarkan e-sukan Malaysia, e-sukan Malaysia ataupun e-sport Malaysia. Kerajaan juga terlibat ya. Ini adalah usaha-usaha untuk memajukan apa e-sukan di Malaysia kita. Okay. Dengan objektif untuk menaik taraf serta mengembangkan sukan di Malaysia. Okay, itu yang kedua. Ini dua poin ini adalah usaha memajukan isukan. Okay, untuk bahan yang kedua, apakah dia lagi usaha untuk memajukan isukan? Pelajar-pelajar, please. Apa tu melibatkan diri secara aktif dalam kita punya apa perbincangan dan seterusnya untuk memajukan memajukan isukan ya, usaha untuk menggalakkan orang ramai untuk menyertai isukan apa dia. Bahan yang kedua. Apa dia untuk menggalakkan isukan? Okey, kita ada bahan yang kedua sebenarnya di sini ya. Awak boleh lihat ini ada bahan yang kedua ni. Apa yang mereka lakukan ini dengan mewujudkan poster ini. Ini bahan dua. Okey, apa yang dibuat untuk memajukan isukan? Dia membuat apa ni? Ya? Untuk ini tadi bahan yang pertama kan? Itu bahan satu, ini bahan dua. Langkah memajukan isukan dengan mengadakan apa? Ya, betul Amir Imran. Ya, betul Linian. Dengan memperbanyakkan lagi penganjuran pertandingan sukan. Betul. Tapi Linian, jangan tulis itu pertandingan sahaja. Okey, awak jawab dengan perkataan yang ayat yang penuh. Jawab dengan ayat yang penuh. Kalau tengok gambar rajah ini, mereka menganjurkan apa dia? Pertandingan, banyak menganjurkan pertandingan isukan. Okey, seperti yang dikatakan oleh Amir, memberi ganjaran. Okey, menggalakkan juga lah tu untuk memajukan langkah-langkah memajukan isukan. Menyediakan hadiah yang macam mana? Tengok berapa ni, berapa ringgit hadiah dia. Dan dapat pula sebuah telefon, dapat sebuah telefon bimbit ya.
Dan juga ada cabutan bertuah dan sebagainya. Ini semua ganjaran ya. Awak boleh sebut kat situ ya. Awak boleh bagi contoh memberikan ganjaran yang lumayan dengan menyertai pertandingan tersebut. Okey, selain daripada itu, ada lagi tak kat sini idea yang menunjukkan bahawa ini adalah siapa yang menaja pertandingan ini? Awak cuba tengok siapa yang menaja pertandingan ni. Bercek tengok ni dalam poster ni siapa yang menaja? Tengok pemain utama penaja bersama kerjasama. Okey. Syarikat telekomunikasi XX1. Penaja bersama kerjasama perangkaian telekom sahabat, Jabatan Belia dan Sukan, Majlis Permuafakatan Belia PST, Oil and Gas Industry, Perbadanan Indah Permai. Okey, awak boleh tengok kat situ penyertaan ramai, betul tak? Daripada kalangan syarikat-syarikat swasta dan juga agensi kerajaan. Tengok agensi kerajaan, awak boleh tengok rangkaian telekom sahabat, okay. Jabatan Belia dan Sukan, Majlis Permuafakatan Belia PST, atau mungkin ada agensi-agensi kerajaan yang terlibat di situ. Okay. Lagi apa awak nak tulis kat situ? Bahan dua. Berkaitan dengan memajukan isukan. Ya. Macam saya kata tadi, adalah penglibatan pelbagai pihak untuk memajukan isukan. Alright. Okay, boleh ya? Okay. Seterusnya, okay, kita pergi pada tadi siapa jawab tadi? Amir Abdullah jawab faedah isukan kepada masyarakat, terutama sekali para remaja. Banyak kat sini ya, awak boleh lihat ya faedah-faedah. Cuba dapatkan faedah-faedah, awak listkan untuk jawapan anda. Apakah faedah dengan menyertai isukan? Dalam bahan satu ini, awak boleh tengok bahan ini, bahan satu ya, poster tadi bahan dua. Okey, apa dia faedah-faedah dia? Yang pertama, boleh jawab faedah-faedahnya? Dengan menyertai isukan ini, apa faedahnya? Cuba jawab, guna mic. Ada orang boleh guna mic tak? Ke semua tak boleh guna mic? Siapa tak boleh guna mic, you just type dalam chat box ni cukup. Okay, boleh? Saya yang mengeluarkan soalan, saya minta student dahululah. Okay, bagi cadangan ya, jawapan anda. Okay, baru saya bagi tahu jawapan yang sebenarnya. Okay, boleh tak? Ini akan kita boleh menguji ya pelajar-pelajar punya apa sama ada jawapan anda itu betul ataupun tidak. Kita buat perbincangan bersama, bukannya satu hala sahaja saya bagi jawapan. Bukan macam tu ya. Alright, saya nak student bagi jawapan dahulu dan saya akan komen jawapan anda. Boleh? Boleh cikgu. Ya, cuba. Boleh. Cuba tengok perenggan pertama dahulu, senang ya. Awak tengok apa faedah-faedah dia. Perenggan pertama dahulu, apa faedahnya? Negara telah berjaya menghantar atlet dalam sukan C30 yang diadakan di Filipina. Itu saja. Yang mana tu? Awak baca di Filipina tu perenggan yang keberapa tu? Cuba ya, perenggan yang pertama tu saya ada nampak lah tau. Okay, saya nampak. Impaknya negara telah berjaya. Okay, berjaya menghantar atlet. Okay, sukan C yang ke-30. Alright. Ke suatu pertandingan yang diadakan di Filipina pada tahun 2019. Okay.
Dan juga di sini awak boleh sini mampu mencungkil bakat-bakat baru dalam pertandingan tersebut. Ha, nampak tu? Dapat berjaya, okey betul lah jawapan awak tadi, berjaya menghantar atlet dalam sukan C ke-30 di Filipina. Okey, pada tahun 2019. Okey. Mungkin awak boleh letak kat situ berjaya menghantar atlet. Yang kedua, mampu mencukir bakat-bakat baru. Oh, sini kan? Sini banyak sangat jawapan dia. Okey, itu saya rasa untuk perenggan pertama kita dah dapat dua. Untuk faedah. Okey, cuba tengok perenggan yang kedua. Faedah e-sport. Jelas sekali. Apa pendapatan dia? Kita isukan bertambah lebih daripada 100%. Ya, dapat menjana pendapatan yang besar. Yang kedua, lagi dapat apa ni? Dapat menyokong pertumbuhan teknologi. Ya, betul, dapat menyokong pertumbuhan teknologi digital dan animasi. Dan secara tak langsung, okey, pertumbuhan teknologi digital dan animasi juga akan berkembang selari dengan pertumbuhan e-sport ini. Sebab dia orang kena menghasilkan teknologi digital dan animasi ya yang yang digunakan untuk permainan tersebut. Okey. Selain daripada itu, Selain daripada itu, semua ada jawapan ni. Okey. Apa dia? Dapat memberikan dia? Menyediakan apa dia? Menyediakan pekerjaan, betul tak? Betul. Menyediakan pekerjaan dengan gaji yang lumayan. Okey, dalam industri tersebut. Ni. Awak gariskan ni, pekerjaan dengan pulangan yang lumayan. Awak buat ayat awak sendiri, jangan ambil satu-satu ayat tu. Ayat daripada sini ya, sebab nanti dia akan jadi panjang. Okay, sebab anda punya jawapan adalah terhad pada 120 patah perkataan sahaja. So kena pandai-pandai cari yang mana yang ni ya, jangan ambil terus-menerus ayat dia. Awak boleh gabung-gabungkan ayat tu. Okay, lagi apa? Industri sukan dipenuhi oleh individu yang mempunyai minat yang mendalam terhadap permainan video. Industri sukan dipenuhi oleh individu yang mempunyai minat yang mendalam terhadap permainan video. Boleh dipenuhi oleh individu yang mempunyai minat. Itu faedah eh? Boleh? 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 Mungkin lah kita tengok ya, ada setengah remaja kan, dia minat main video. Jadi mengapa tidak kita menggalakkan mereka untuk terlibat dengan pertandingan tersebut sebab minat mereka kan. Okey, selain daripada tu, apa lagi? Menjalani latihan yang memerlukan mereka sentiasa menerapkan disiplin yang tinggi seperti Bagus. Okey, jawapan awak ya, bagus. Mereka akan terpaksa menjalani latihan dan juga mereka akan menerapkan disiplin yang tinggi. Betul tak? Akan menerapkan disiplin yang tinggi di situ. Awak kena hati-hati ya, kalau awak ambil semua ayat-ayat ni nanti tak cukup. Awak cuba gariskan poin yang penting sahaja di situ. Nanti awak boleh combine ataupun gabungkan yang utama tadi ya. Okey. Ya. Selain daripada itu, okey, ada lagi tak di situ? Saya rasa dah selesai di situ, menerapkan disiplin tinggi, menggalakkan mereka yang berminat dalam permainan video untuk menyertai. Okey, lagi untuk yang perenggan ketiga tak? Ada tak faedah dia? Ada juga. Untuk perenggan yang ketiga. Pesannya ialah anak muda yang beraspirasi untuk menjadi pemain. Ya, okey. Kat situ boleh katakan
manfaat ataupun faedah e-sukan ialah memberi aspirasi dan semangat. Betul tak? Sorry. Memberi aspirasi dan semangat tidak mudah mengalah. Sebagai amalan, okey, awak-awak adalah semua ni lah, sebagai amalan dalam amalan dalam kehidupan seharian. Okey. Awak just underline dulu, nanti awak gabungkan dia. Okey, lagi? Selain daripada itu? Bermanfaat kerana menjadi wadah kepada permainan, kepada permain untuk mengisi masa lapang. Okey, betul. Semua mereka dapat mengisi masa lapang mereka dengan lebih baik lagi. Betul tak? Dengan lebih berfaedah. Bermanfaat ni maksudnya berfaedah. Okey, dapat mengisi masa lapang dengan lebih bermanfaat dan dikata sini apa? Dan sihat. Maknanya kegiatan yang sihat lah. Okey. Okey, selain daripada tu? Menjanakan kreativiti dan potensi diri. Menjana kreativiti. Kat mana tu ada? Kat mana tu? Kreativiti. Ni dia. Berjaya menjana kreativiti dan potensi diri. Okey, bagus. So awak tengok tu awak ada awak gariskan poin-poin penting. Tu saya cakap tadi. Bila awak baca ni, awak boleh buat kesimpulan topik ni berkenaan dengan apa. Jadi awak ambil dia poin-poin yang penting bawah topik utama tu. Betul tak? So saya buat kesimpulan di sini ada dua topik utama. Yang pertama, usaha memajukan e-sukan. Supaya awak pun ambil semua. Apa dia usaha memajukan e-sukan dalam kedua-dua bahan yang diberi. Bahan satu dan bahan dua. Lepas tu awak boleh tengok banyak dia bagi tahu tentang faedah-faedah e-sukan. So faedah e-sukan tu jadi poin yang kedua. Dan masukkan semua faedah-faedah tersebut. Okey, kalau awak tengok bahan yang kedua, tidak ada faedah-faedah di sini, betul tak? Ya, cikgu. Ada faedah di sini. Semua ni adalah apa tu? Usaha untuk menggalakkan remaja untuk menyertai sukan melalui pertandingan. Okey, maknanya untuk bahan yang kedua ini hanya sesuai dalam idea satu sahaja, usaha memajukan sukan. Untuk faedah kita tak nampak dalam bahan yang kedua. Okey, boleh faham semua? Faham, cikgu. Okey, dan awak tambahlah. Okey, untuk buat rumusan ini kena ada pendahuluan dan juga kena ada kesimpulan, betul? So ya, untuk itu pendahuluan awak boleh ini ya, dua poin yang utama ini adalah sebagai bahan untuk awak punya pendahuluan. Faham tak? Dapat juga. So awak boleh bagi tahu kat situ. Okey, saya bagi tahu untuk pendahuluan awak tulis di situ. Rumusan membincangkan langkah-langkah memajukan isukan dan manfaat-manfaat isukan. Okey, boleh? Boleh juga. Rumusan membincangkan langkah-langkah memajukan isukan dan manfaat-manfaat isukan. Okey, manfaat-manfaat itu adalah faedah-faedah isukan. Okey? Dan itu adalah pendahuluan. Pendahuluan tu berkisar pada dua poin besar yang utama ni. And then akhir sekali awak akan masukkan kesimpulan. Kesimpulannya merangkumi keseluruhan inilah, awak boleh merangkumkan keseluruhan ini sebab dia cerita pasal memajukan, faedah-faedah. So awak buat kesimpulannya, apa kesimpulan awak rasa yang sesuai? Saya tanya awak dulu sebelum saya bagi jawapan. Apa juga? Cuba bagi kesimpulan untuk rumusan ini. Ya, awak tengok kan? Saya underline semua ni kan? Saya gariskan semua ni, maknanya apa yang kita gariskan yang patut, idea-idea ni yang patut diletakkan bawah bawah apa? Usaha memajukan, awak letak bawah usaha memajukan. Yang mana yang sesuai idea-idea yang patut diletakkan bawah faedah, awak letakkan bawah faedah. Termasuklah juga bahan yang kedua ni. Okey, ini banyak tentang usaha memajukan. So awak letak bawah tu. Dan bila dah siap,
awak olah ayat dia, awak gabungkan ayat-ayat tersebut ya, supaya jadi lebih apa dia, lebih lancar. Mungkin awak boleh gabungkan ayat ataupun awak jadikan ayat tu lebih apa, lebih penuh ya, lebih kita kata apa ya, ayat yang lengkap. Untuk setiap satu tu jadikan dia ayat lengkap, mana yang boleh digabungkan awak gabungkan, right? Dan awak masukkan pendahuluan dan awak masukkan juga kesimpulan. Okey, awak nak cuba masukkan kesimpulan. Saya nak tengok kesimpulan awak apa. Daripada keseluruhan ni, apa kesimpulan awak? Pelajar form 5 tak nak cuba ya? Bukan cikgu, dah tak dapat jawapan. Ya, kenapa? Tak dapat jawapan. Oh, tak dapat jawapan. Tak apa, awak cuba. Saya suka pelajar mencuba daripada tak cuba langsung. Salah tak apa. Okey cikgu, saya cuba ya. Ya. Okey, kesimpulannya. Uh-huh. Anak-anak muda pada generasi ini dapat peluang untuk memasuk isukan dan dapatkan tak masuk tau, menyertai. Menyertai isukan. Ya. Oh my god. Ha. Very simple je sebenarnya. Saya tengok kat situ kan. Di sini adalah macam satu harap, satu pengharapan terhadap sukan isukan ni. Sorry. Satu pengharapan terhadap permainan isukan ini. Apa dah pengharapan awak? Cukup. Menyertai isukan dapat memiliki tubuh dan akal yang sihat. Okey. Betul. Okey. Apa dia ayat awak yang first tadi? Saya dah macam tak boleh nak connect lah. Dan ayat dia. Kesimpulannya, anak-anak pada generasi ini dapat menyertai isukan untuk memiliki tubuh dan akal yang sihat. Ya, selain daripada banyak faedah-faedah yang boleh diperolehi kan? Betul. Okey, itu satu cubaan yang bagus. Alright, di sini saya bagi awak kesimpulan ya, yang ada di sini ya. Kesimpulannya, ibu bapa perlulah menyokong penglibatan anak-anak dalam isukan agar sukan ini terus berkembang ke arah yang lebih positif. Nampak? Tapi saya rasa bukan semua pelajar-pelajar akan jawab macam ni, betul tak? Okay? Selagi jawapan anda tu memberi satu gambaran secara keseluruhan, ya? Saya kira benda tu betul. Macam yang apa tu yang tadi ya, pelajar tadi yang guna mic, saya tak tahu nama apa. Okay, yang awak dah cuba jawab tadi, bukan salah. Ya? Jawapan awak bukan salah. Cuma awak kena perbaiki, lengkapkan ayat tu. Nampak ayat tu lebih lengkap. Contoh awak kata anak-anak tu kan. Awak gunakan para remaja. Sebab yang main isukan ni remaja ke tak? Kalau anak-anak nanti mungkin budak sekolah rendah. Mungkin ada budak sekolah rendah yang main. Tapi dia lebih kepada remaja. Betul? So awak lengkapkan ayat awak. Ha? Okay. Ya, saya. Kalau semua pihak boleh. Macam mana? Kesimpulannya, semua pihak perlulah berganding bahu. Boleh? Boleh, yes. Supaya memperoleh manfaat. Ya, betul. Okey, itu juga betul. Yang pertama tadi betul, yang kedua tu betul. Awak tak semestinya, awak tak tahu jawapan dia apa kan? Selagi dia berkisar kepada apa yang dibincangkan ini, jawapannya betul. Jangan lari jauh lah. Boleh ya? Boleh faham semua? Boleh. Okay, bagus. Alright. So, saya sangat okay, gembira ya. Ramai yang menyertai perbincangan kita malam ini walaupun pada peringkat permulaan semuanya teragak-agak ya. Nak join. Alright. Jadi saya harap okay, untuk rumusan ini sebenarnya okey, untuk SPM 120 patah perkataan. Okey, awak tengok untuk pelajar-pelajar form 3 ya. 80 hingga 100 patah perkataan. Sebenarnya lebih kurang aja. Kan?
Dan cara dia awak dah tahu, betul tak? Rumusan, ya? Okey, awak ambil bahan-bahan yang inilah. Tapi saya rasa kalau tingkatan tiga, dia sangat simple lah. Dia punya rumusan dia sangat simple. Untuk SPM ini, awak kena baca dulu keseluruhan dan dapatkan idea secara keseluruhan. Apa tu, petikan tu menceritakan tentang apa. Apa idea dia. Mungkin awak boleh pick up mungkin dua, at least dua idea. Macam ni kita ambil usaha memajukan sukan dan faedah isukan. Okay, boleh faham semua? Faham cikgu. Okay, sangat bagus. Alright, so saya ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar semua. Ada soalan tak nak tanya saya? Tak ada cikgu. Tidak ada, semua faham? Faham cikgu. Okay, good. Alright, so kita actually ada 5 minit lagi tapi kita dah selesai. Okay, so mungkin saya habiskan kita punya topik perbincangan untuk mata pelajaran Bahasa Melayu ini. Dan kita rehat lebih kurang 5 minit dan saya akan masuk semula kepada topik mata pelajaran sains. Boleh ya? Cikgu. Boleh ya? Kita rehat ada 5 minit lagi sebab ni nampak dia telah selesai awal ya. Okey. Okey tak bahan yang saya keluarkan hari ini? Boleh? Ya? Cikgu, ya. Kalau ada 3 bahan sebenarnya. Apa dia? Dia memang ada 2 bahan je. Ya, dia biasa dia bagi 2 bahan saja. Dia akan bagi petikan. Dia akan bagi petikan dan dia akan bagi macam grafik tau. Ini dia bagi poster. So awak tengok poster ni. Oh, tengok ni hadiah terkumpul berjumlah RM150,000. Banyak tu. Dapat telefon bimbit RM3,000. Jadi maknanya awak bawa kesimpulan kat sini ni ialah untuk menggalakkan penyertaan. Menggalakkan pada idea yang pertama. So ya, faham eh? Dia ada petikan dan dia ada grafik, okay, gambar, ilustrasi. So awak kena masukkan kedua-dua bahan itu dalam rumusan awak. Boleh faham? Boleh, boleh. Okay, bagus semua ya. So kita jumpa lagi minggu hadapan untuk mata pelajaran Bahasa Malaysia. Selepas ini saya akan berubah kepada perbincangan untuk mata pelajaran sains. Okey, sekian terima kasih semua kepada para pelajar. Okey, saya harap awak semua rajin untuk belajar ya. Okey. Okey, insya-Allah. Selamat berjaya dan PM, insya-Allah. Terima kasih, Ibu. Sama-sama.